tenang dan mengimbau memori. Itulah gambaran yang diungkapkan setiap kali menginjakkan kaki ke Pekan Bau yang terletak sekitar 35 km dari pusat Bandaraya Kuching. Bau memiliki sejarah dan keunikan tersendiri dalam seni pertukangan besi. Sebagai salah satu bentuk seni yang sangat berakar pada tradisi tempatan, ia menjadi elemen penting dalam kehidupan masyarakat tempatan, terutama di kawasan Bau yang terkenal dengan sejarah perlombongan emas dan pertanian. Ini menyumbang kepada kewujudan Jalan Blacksmith yang terletak tidak jauh dari pusat Pekan Daerah Bau. Jalan Blacksmith di Bau ini adalah satu jalan yang di belakang, boleh dikatakan belakang Pasar Bau, Pekan Bau. Ya, dan jalan itu dinamakan Jalan Blacksmith sebab blacksmith itu dari perkataan bahasa Inggris, jalan tukang besi sebenarnya, blacksmith, jalan blacksmith. Terdiri daripada 3 buah kedai. Sebab dulu kedai blacksmith itu terletak di tengah-tengah Pasar Bau. Jadi selepas majlis local authority lah dari majlis daerah, maka mereka peruntukkan khas tempat iaitu untuk dijadikan tempat orang buat parang, buat alat-alat yang berkenaan dengan besi-besi itu. Menurut Ajit, Jalan Blacksmith ini dahulunya dikenali dalam kalangan masyarakat tempatan yang ingin mendapatkan perkhidmatan pembuatan peralatan pertanian berasaskan besi. Jadi tempat itu masa dulu memang terkenal. Terkenal sebab dulu orang-orang kampung memang menggunakan alat-alat besi seperti parang bengkok, tajam untuk aktiviti pertanian. Kebanyakan orang-orang Bidayuh di Bau memang mereka jalankan aktiviti pertanian. Kapak untuk tebang kayu yang besar-besar. Masa dulu tidak ada dipanggil sensor, tidak ada dipanggil bush cutter, brush cutter dan sebagainya. Mereka gunakan alat manual, besi-besi parang dan sebagainya. Namun seiring peredaran zaman, masyarakat tempatan mula mendapat pendedahan terhadap penggunaan peralatan yang lebih moden. Hal ini memberi impak negatif terhadap kelangsungan perniagaan pertukangan besi di jalan berkenaan. Akibatnya, 2 dari 3 buah kedai yang berada di Jalan Blacksmith gulung tikar. Alunan besi dan tukul menjadi ritma harian dalam kehidupan seharian Fu Kong Han, satu-satunya tukang besi yang masih aktif beroperasi di Bau. Meski sudah menginjak usia senja, beliau tidak pernah jemu meneruskan legasi pertukangan besi yang diwarisi dari sang bapa Fu Ching Fah. Dulu saya punya pak memang dari China. Dia orang macam dulu orang dengar sini ada mau cari makan dan senang lah. Jadi dia pun dapat ini gajah ini dari China. Tapi dia sini dia buka. Tapi nama-nama saya tidak, saya masih sekolah. Lepas itu saya macam up to form 5 dia sekolah lagi. Jadi saya tolong bapak lah. Habis tolong mana tahu tolong jadi sekarang jadi tukang dah. Sewaktu kecil, Kong Han seringkali menghabiskan waktu lapang bersama mendiang bapa. Kong Han menjadi pemerhati bapanya, menyiapkan setiap barang yang dihasilkan. Dari kecil saya tengok bapak bikin parang, jadi sendiri minat juga lah. Jadi selalu tengok wayang, tengok ada orang bikin itu parang padang, tengok suka-suka wah. Habis ujung-ujung macam tolong bapak juga, habis ujung-ujung sini hobi wah. Hobi macam hobi sudah wah, jadi kerja ini aja lah. Mengagumi kepakaran yang dimiliki mendiang bapa, Kong Han mulai menunjukkan minat yang mendalam terhadap seni pertukangan besi. Dengan sifat ingin tahu yang kuat dan semangat untuk terus mencuba, Kong Han secara berterusan mendalami bidang pertukangan ini hingga beliau diberikan kepercayaan berkecimpung dalam bidang ini seawal usia 16 tahun. Jadi kita pandai dalam sana macam pandai pusing dia, jadi kita pandai ingat bah. Jadi kita macam mana mau improve kita pandai tahu bah. Kurang lebih itu lah. Sebab saya banyak tengok barang bah, macam mana-mana ada bagusnya, memang saya pikir tengok.
Kalau adang cakap sana adang ada apa-apa, saya pergi tengok. Tapi saya tengok, saya ingat. Jadi kita macam kalau itu barang ini macam kita tidak ikut, tapi saya macam improve dia lah. Saya suka ni macam itu palang mostly lah. Ada customer yang macam dia mau pakai apa kah? Dia cakap sama saya, jadi saya pandai tahu lah. Saya pandai bikin sama dia. Ya, jadi macam dia mau pakai itu macam itu palang untuk semelai punya. Macam mana mau pakai besi apa, macam dia punya barang apa macam mau bikin dia pandai tajam, sang pandai tahu lah. Ajit mengenal Fu Kong Han sejak puluhan tahun lalu. Beliau yang merupakan rakan baik kepada mendiang abang Fu Kong Han, Fu Foh Seng mengakui Kong Han merupakan sosok yang ramah dan sentiasa baik dengan masyarakat setempat. Yang special berkenaan perkhidmatan Uncle Fu itu ialah perkhidmatan yang dia beri sangat bagus. Dia tidak sebarang servis kalau logam-logam tu tidak macam ikut standard dia. Sebab kalau guna sebarang besi ke apa yang tidak berkualiti, kadang-kadang tajam dia tu, servis yang kita guna barang dia tu tidak begitu bagus. Dan selepas itu satu-satunya di antara 3 blacksmith tu yang order jenis yang moden untuk buat barang bukan mesin punya, yang order khas dari China. Berbanding dengan cara tradisional yang memerlukan tenaga manusia untuk melakukan proses menukul dan membentuk parang, penggunaan mesin khas penukul ini memberi ruang kepada Fu untuk mereka bentuk parang dengan pelbagai bentuk. Beliau juga dapat mengawal tahap ketebalan parang yang ditukul sebelum melakukan proses celupan yang menjadi proses terpenting dalam pembuatan parang. Proses celupan adalah kunci utama dalam memastikan ketahanan bilah parang yang dihasilkan. Melihat potensi yang ada pada perniagaan pertukangan besi ini, Ajit Francis menyifatkan perniagaan ini perlu diteruskan oleh generasi yang lebih muda untuk memelihara identiti Jalan Blacksmith sebagai pusat pertukangan besi utama di daerah Bau dan sekitarnya. Kan orang kampung tidak mau buat, tapi oleh kerana bisnes itu sekarang tidak begitu menguntungkan, jadi mereka tidak mau teruskan. Kecuali kalau ada macam bantuan-bantuan kerajaan, macam subsidi ke apa untuk membantu peniaga blacksmith ini, mungkin industri itu akan dinaik lagi. Mungkin pada masa akan datang kalau dia terus begini itu kan, pelancong-pelancong akan datang sana untuk melihat macam mana proses untuk membuat parang, tajak, sabit, cangkul dan sebagainya yang dikeluarkan tempatan macam tu. Well, first kami masuk kerja dulu was 2017. Memang lenggang lah, there's hardly anybody, especially dekat Tasik Biru. So, if I were to compare dari 2017 until now to now lah 2024, nang banyak differencesnya. And then kami orang Council ada mula program, so we specialize in SDG program lah. Memang akan banyak sambutan, especially macam kami orang ada support for women yang macam recycling program, oil recycling program kami orang ada mula. Memang ramai sambutannya. So because of that, we also have all these crowds coming in, not si juga from local je atau si yang from international, because I've seen a few foreigners juga dekat area Bau tu. Kat Bau tu sebenarnya selain Tasik Biru dengan Senyawan, kita sebenarnya salah satu yang paling kita tahulah dari dulu, memang ada satu tukang besi, which is ada dekat jalan tukang besi juga. Seni tukangan besi di Bau tu biarnya terus ada, sebab kalau boleh bagi kami mun ada yang sudi panggilkan sida. Contohlah macam kini tu ada, bukan seada tukang besi, ada tapi yang dijalankan di kampung-kampung yang jauh bagi penduduk Bau untuk cari sidaya.
Doloknya ada tiga lot kedai kah. Tapi kini tu tinggal seorang je uncle yang masih mengurus tempat ya. Kalau boleh sidak ya berada di satu tempat ya, satu pusat ya. Sebab sebenarnya kini tu tempat ya ada kekosongan. Tapi mungkin kita mau untuk menjalankan perniagaannya sidak ya susah nak dapatkan lesen. Atau apa mungkin ada kesukaran dari Sia lah, ada halangan dari Sia. So sidak ya jalankan aktiviti ya di. Kisah Fu Kong Han adalah salah satu dari ribuan kisah yang mengisi lembaran memori di daerah Bau. Peralatan besi seperti parang mungkin hanya sebuah alat biasa yang kita gunakan dalam kehidupan seharian. Namun bagi sesetengah orang, ia membawa sebuah cerita kegigihan serta titik peluh seseorang untuk mengubah kehidupan demi masa depan yang lebih baik.